Okey, untuk malam ni kita ada event dengan apa, Kerajaan Negeri Melaka, Expo Negeri Melaka nak turun melawat kawasan sungai. So hari ni dia nak tengok komuniti skateboarding ni depan mata dia sendiri. So dia ajak kita gather malam ni, lebih kurang dalam 20 orang. Yang lain-lain semua ada dekat belakang sana. So ni tengah sesi bergambar. So kita tengoklah apa program kita sekejap lagi. Jom kita kumpul dulu. Dari mana bang? Dari mana tu juga. Terima kasih kerana datang sini support kan. Ha tu. Ha. Ha. Oh, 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 juga. Wah. Lain macam tu. Okey, Avengers Skateboarding dia boleh melaka. Alhamdulillah. Semua melaka, kita nak melaka semua. Semua budak melaka eh? Semua budak melaka. Ini kita nak bang. Kita punya perpaduan sebenarnya. Kan. Kau ingat melaka tak power? Dia power bang. Come on lah. Come on lah kan. Melaka bandar raya pun sejarah tu lah. Sejarah. Pendekar bermula daripada melaka bang. Boleh nyanyi? Eh, jangan. Haa, gas. Tengok rambut macam petelika tu. Terima kasih, bang. Terima kasih, mana-mana sikit buat kita. Terima kasih. Lapsok. Daripada Vintage Night Market dan juga daripada pihak Sungai Melaka sendiri untuk mengucapkan terima kasih lah sebab sudi jadikan tempat ni untuk kita nak kumpul, nak have fun kan. So to, bagi kami senang je, you all nak buat apa, buatlah yang seronok, yang bagus, asalkan you all dapat jauhkan daripada perkara-perkara yang maksiat dan dadah lah. Kumpul, have fun, percaya dengan apa yang you buat. Okay, bang, sekali lagi kita nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada abang.
Pelajar Seni Penang. Okay, jangan lupa subscribe, like, share dan tinggalkan komen korang kat bawah. Jangan lupa lagi di video akan datang. Jom. Mana tu?